Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Dan wassalamu ala ashrafil anbiya Ibu mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, selamat malam tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Alhamdulillah uh, Kita bersiaran secara langsung pada malam ni uh, Dari channel Hello Malaysia dan dipancarkan di kesemua portal-portal parti-parti -portal, uh, yang bergabung di bawah kerajaan perpaduan ya. Eh. Uh, malam ni uh, seperti biasalah ritual kita. Uh, setiap kali pembentangan bajet setakat ni uh, alhamdulillah kita belum pernah lepas uh, daripada uh, membuat uh, apa ni ulasan langsung terhadap pembentangan uh, yang telah dibuat oleh Yang Amat Berhormat uh, Perdana Menteri uh, petang tadi ya. Eh. Uh, Memang agak mencabar kerana pembentangan tu pun habis lewat uh, 2 jam lebih ya, yang Mak Bumat Perdana Menteri uh, Membentangkan uh, belanjawan uh, beliau uh, Dan kita terpaksa catch up dengan macam-macam nak pedas tengok ni Sebab tu saya ada laptop depan ni kan Macam-macam benda nak kena tengok ni Macam-macam respon uh, yang kita dapat daripada rakyat uh, Hasil daripada pembentangan tersebut ya. Bersama uh, kita pada malam ini uh, Apa ni... Uh, orang yang uh, tak asing lagi yang sentiasa saya apa ni jemput bila mana kita ada program uh, seperti ini uh, kita ambil lah pakarnya orang yang uh, terlibat dalam uh, pembuatan langsung uh, bajet ketika zaman Datuk Najib dulu eh uh, jadi lebih mudah kita nak bercakap lebih mudah kita nak faham We are on the same lingo Uh, kita mengalu-alukan kehadiran uh, yang, yang berbahagia Tan Sri uh, Datuk Dr uh, Irwan Sirga Abdullah Apa khabar Tan Sri sihat. Assalamualaikum uh, Khabar baik uh, terima kasih kerana menjemput saya kali ini jadi uh, ialah dengan situasi sekarang ekonomi dan sebagainya you know dan pembentangan bajet ni amat penting dan mustahaklah untuk memastikan ekonomi kita terus berkembang dan rakyat hidup sejahtera. Ha, itu apa ni preamble daripada Tan Sri ya. Eh. jadi tuan-tuan dan puan-puan eh bajet kali ni memang kita dah menjangkakan a bajet kali ini akan menjadi antara bukan antara ini adalah bajet yang tertinggi dalam sejarah Uh, ramai orang menyangka ianya mungkin uh, sepas uh, sedikit uh, 400 uh, bilion mark uh, tetapi dia bila dibentangkan tadi 421 bilion bilion uh, jadi ini antara angka yang tertinggi baik kita akan tengok uh, beberapa perkara yang uh, apa ni akan menjadi topik perbualan kita baik sebelum tu Tan Sri uh, secara umumnya hmm. uh, bagaimana Tan Sri melihat uh, 421 bilion ini dibentangkan dan, dan uh, gut feel Tan Sri sendiri lah uh, kepada uh, apa ini, keseluruhan package yang uh, ditawarkan oleh kerajaan Madani. Saya melihat apa ni bila YAB PMX uh, membentangkan bajet ini, satu bajet yang inovatif, inklusif, komprehensif uh, bukan nak puji, tapi banyak idea-idea baru yang inovatif sesuai dengan zaman sekarang zaman orang kata teknologi zaman AI jadi anak-anak muda pun uh, yang mencari peluang pekerjaan dan sebagainya hmm. perlu uh, bergerak ke arah ini uh, kalau pelajar universiti ataupun pelajar di kolej-kolej kolej, uh, harus uh, mengetahui bahawa kerajaan ini benar-benar Uh, memperuntukkan satu bajet yang inklusif ke arah memenuhi uh, permintaan terkini uh, negara kita dari segi ekonomi, dari segi kejahteraan politik, sama ada pendidikan ataupun kesihatan dan sebagainya nanti uh, terperinci kita akan sentuh area-area uh, tertentu dalam pendidikan, dalam uh, TVET umpamanya dan juga dalam pertanian ke dan sebagainya peruntukan-peruntukan ini disediakan untuk memenuhi uh, permintaan dan juga ciri-ciri ekonomi yang sedang berubah uh, sel -se selaras dengan ekonomi dunia. Baik, Tan Sri ada menyebut tadi tentang uh, tentang speed, tentang bagaimana pantasnya anak muda uh, dan mereka yang mendapat manfaat ini cepat-cepat kena faham Kali kita sebenarnya bajet ni setahun ni tak lama dan selama tak, ya. tak lama dan bukan saja kumpulan sasar itu mesti faham kumpulan penerima manfaat mesti faham tetapi jauh yang lebih penting pada saya ialah jentera-jentera uh, kerajaan yang akan melaksanakan ni komen hmm. Tan Sri. jentera kerajaan dan juga swasta dan juga GLIC dan uh, GLC Betul. semuanya harus uh, memahami apa hasrat kerajaan, apa planning kerajaan kalau tidak gagal uh, dari segi pelaksanaan. Implementation is very important. Uh, sebab tu kita boleh ada satu bajet yang begitu cantik, begitu baik untuk menangani untuk apa ni? Uh, melaksanakan apa strategi-strategi yang telah dirangkakan. Tetapi kalau implementasi uh, dari segi agensi-agensi kerajaan kerana birokrasi yang membawa kepada kegagalan uh, apa measures yang telah disediakan. Jadi ini penting. Ini penting implementation dan orang yang duduk di kerusi-kerusi dari segi uh, sama ada dia kerani, kelak ataupun dia pegawai. Kerana saya ambil satu contoh saja. Kelulusan uh, di pejabat tanah. Untuk melaksanakan sesuatu projek, untuk dari segi nak tukar uh, dari segi kegunaan tanah itu, mungkin dari segi housing kepada apa industrial atau pertanian kepada industri, jadi kelulusan tu mesti pantas. Kalau dalam tiga bulan, kurang daripada tiga bulan boleh laksana lagi bagus. Tapi kadang kadang-kadang 6 bulan, setahun dan sebagainya memakan masa dari segi kelulusan dan sebagainya. Inilah uh, antara komplain-komplain yang kita dengar daripada pelabur ataupun orang yang ingin uh, mendirikan sesuatu perniagaan dan sebagainya. Uh, dari segi kelulusan, sama ada dari segi PBT, pejabat tanah. Uh, saya sebut satu dua agensi jangan pula agensi itu kecil hati bukan semua PBT bukan semua uh, apa ni pejabat tanah ada ada pejabat tanah yang saya sendiri pun mengalami uh, kesusahan dan sebagainya pengalaman pengalaman jadi orang tua ke orang yang lagi yang tak tahu dari segi pelajaran pendidikan menghadapi masalah juga yang sama dari segi perniagaan pun saya dapat apa komplain agensi-agensi kerajaan. Sebab tu PMX sebut dari segi naik gaji itu kita naiklah. Tapi berbalaslah dengan kecekapan produktiviti produktiviti sebab tu Tan Sri Kaisang sendiri akan mempengaruhi dengan MPC. Apa dia panggil star? Star atau ha, apa dia ke dia ada, dia satu ada satu agensi? satu agensi yang dia panggil star ha. untuk untuk memastikan reformasi uh, institusi ini ha. dapat dapat benar-benar uh, membantu supaya. Uh, dalam proses kita nak uh, mempermudahkan urusan rakyat di ha. birokrasi ha. kerana birokrasi itu dapat di ha. di, uh, di jadi kita kita bagap uh, KSN uh, Tan Sri KSN uh, dapatlah uh, membantu eh kerana rakyat akan lebih happy kalau tidak rakyat ha. terpaksa bergato panjang bukan sangat bergato panjang uh, terpaksa datang dua tiga kali. Ya. Uh. Dua tiga kali kadang-kadang borang ni salah isi dan sebagainya kena datang balik kadang-kadang orang tu travel 60 km 100 km datang ke pejabat dan sebagainya sepatutnya kita membantu bukan kita menyusahkan ha inilah perkara dan kadang-kadang saya rasa pentadbiran tertinggi KSN dan sebagainya jangan pergi melawat secara rasmi I mean, buat kerja-kerja spy, you no know, hantar pegawai terjah, dia. Sesi, terjah, terjah. tengok macam mana berlakon sebagai seorang apa uh, pelanggan you know, dan sebagainya. Dan merasai betapa susahnya nak dapat urusan dan sebagainya. Ini bukan saja di PBT, di kaunter-kaunter swasta pun ada juga masalah dan sebagainya. Kadang-kadang kita pergi... Uh, selkom ke dan sebagainya kita akan tengok dari segi numbering hmm. eh kita kena ambil angka giliran seorang pelanggan berapa minit hmm. eh kadang-kadang setengah jam orang tu duduk tunggu Just nak dapat nombor nak bukan nak nombor dapat nombor dah tunggu nak jumpa kaunter tu nak berurusan ha dalam zaman teknologi AI apa semua ni perkara ni simple eh urusan patutnya simple Very simple kalau orang tu datang internet problem ke atau datang nak Tukar nombor ke dan sebagainya Very fast eh, Less than 15 minutes You boleh Betul. settle Tapi ni tunggu jam-jam Kadang-kadang kita pergi Portal dia orang Nak pergi portal pun satu masalah Banyak kalau orang yang kurang berpelajaran Maka lagi banyak nak access Betul hmm? Dan, uh, dan uh, dengan ada teknologi uh, Apa ni Ia uh, SSO uh, single signing ni sebenarnya tak perlulah pelik pelik lagi Sebab semuanya berpandukan kepada MyCard. Apa yeah. data yang ada yeah. dalam dalam MyCard. Jadi kenapa dah ada dalam MyCard, dah kena isi sekali lagi. Yeah. Kecuali lah ada data-data buat apa dipindah rumah dan sebagainya. Itu mungkin kita kita boleh boleh faham. Lah. Yeah. Tetapi kalau perkara yang sama kita kena isi setiap kali kena isi perkara yang yang sama online pula tu. Yeah. Jadi pada saya macam uh, Uh, agak agak lah agak ya, pelik ya. okey itu itu pengalamannya jadi kita hmm. ni uh, menyuarakan ni supaya memudahkan urusan rakyat ya. supaya rakyat lebih mudah uh, dan rakyat tak perlu beratur panjang sekarang ni nak dapat nombor pun you buka uh, application daripada rumah uh, ter buat temu janji dah, dah, dah ada dah, dapat temu janji boleh kita pergi uh, bawalah uh, semua borang-borang dokumen-dokumen cuma nak sebut satu perkara maksud saya di sini kerajaan bagus Perdana Menteri bagus Kabinet Ministers bagus Bajet yang telah dibentangkan bagus Tetapi pelaksanaan tu hmm. Kalau terencat di sana sini Maka itu masalah Sebab tu kita mahukan Di semua peringkat Pelaksanaan mestilah Cekap, laju Seperti kata PMX lah Dia kata kerana birokrasi Dan sebagainya Jadi kita ni nak memperkukuhkan hujah beliau Betul lagipun pada saya kita pun dah ada uh, ramai yang dah berdaftar dengan sistem padu kan padu uh, jadi kita uh, ada JPJ, LSDN, kita ada apa yeah. ni uh, yang miskin tu dekat ICU tu ya uh, jadi semua data dah ada dah hmm. sebenarnya jadi kita harapkan supaya kecekapan tu uh, boleh ditingkatkan lah, ditingkatkan okey dan Sri kalau kita <coughs> menyorot uh, The apa ni poin-poin penting yang uh, telah di highlight oleh Yang membuat uh, PMX sebentar tadi. Uh, saya nak minta Tan Sri kalau boleh sebut uh, uh, recap balik uh, tentang data-data penting ekonomi. Okey, okey. Data penting ekonomi, okay, uh, data -data okay. penting ekonomi uh, untuk kita sambung perbincangan. Sila. Saya yang pertamanya hutang negara lah. Hmm. Hutang negara dan juga hasil dan juga perbelanjaan K kalau kita lihat uh, bajet kali ini bajet terbesar lah. Uh, seperti kata Datuk uh, 421 uh, bilion di mana 339 uh, bilion tu hasil yang akan diterima tahun hadapan jangkaan eh jangkaan, jangkaan. tahun ni jangkaan 322 bilion jadi kalau kita tengok hasil dengan perbelanjaan even perbelanjaan mengurus tahun ini perbelanjaan mengurus 321 bilion. Jadi lebihan tu kurang daripada 1 bilion, hanya 550 uh, juta. Ini saya tengok dalam buku bajet lah Ha? secara detail walaupun PM tak umum tapi tadi sekali imbas saya tengok figure-figure ekonomi hmm. uh, Kementerian Keuangan dia dah upload lah hmm. uh, pukul tujuh ke saya baru lihat dan sebagainya jadi ini kalau kita lihat uh, selepas tolak perbelanjaan mengurus hanya 550 juta very small margin kalau apa-apa berlaku dia boleh jadi apa deficit di apa perbelanjaan mengurus tu sendiri. Hmm. Eh? Current account dia panggil current account balance. Eh? Jadi operating expenditure ni melebihi daripada apa hasil. Tak boleh, tak boleh. Maknanya kita kena boru nak bayar gaji orang, gaji pencen dan sebagainya. Jadi very small margin. Tapi pada tahun depan dianggarkan 4.7 bilion lebihan tu. Yang tu margin yang lebih besar lah sebab anggaran hasil bertambah dan perbelanjaan kita mengurus pun 335 bilion. Jadi kita ada lebih lah. Dan belanja pembangunan ni selalunya besar. Tahun lepas 80.84 bilion. Tahun depan pun dia anggarkan 84 bilion. Tahun ni 84, tahun depan pun lebih kurang 84 bilion. Dan defisit dan bila kita ambil hasil, tolak belanja pengurus, tolak belanja pembangunan, defisit tahun ini 4.3%. Tahun hadapan, dia jangka kurang kepada 3.8%. Jadi PMX kata kita akan cuba kurangkan hmm. hinggalah kita jadi balance budget dan sebagainya. Dan untuk ini, hasil kita perlu bertambah. Adalah cukai-cukai baru telah diperkenalkan dan sebagainya tapi tidak mencukupi. Tapi 2-3 hari lepas PMX ada sebut uh, GST itu bagus tapi kita perlu masa, masa yang sesuai. Masa yang sesuai. Uh, kalau GST masa 2017 tu pun kita dah dapat 60 bilion tapi lepas 7 tahun sekarang saya rasa angka itu ekonomi kita dah besar. Angka itu mungkin 100 lebih bilion. Hanya daripada GST kita boleh kutip. GST ini dia komprehensif. Eh, budget apa komprehensif dari segi cukai. Dan dia boleh juga kita tidak kenakan kepada keperluan asas. Sama macam SST yang dia kata. Bila mana yang nak kena, mana yang, yang tak, kena. tak nak kena, kita boleh. Pasal dia komprehensif. Tapi dari segi... Uh, Cover dia GST lebih bagus lah SST kita kena pergi Satu-satu-satu hmm. Jadi dari segi Implementation Efficiency Cover ni GST uh, Lebih bagus Dan siapa yang Consume lebih Kena bayar, bayar lebih, lebih lah Itu sahaja Dan Apa ni Item-item Kemewahan Yang T15 tu Pakai apa semua tu Memang kena GST lah Dari segi diamond ke Apa ke tu ke Jadi itulah Saya nak sebut sini ialah GST ini perlu diperkenalkan lah. Kalau kita nak hasil kita ni lebih banyak boleh menampung belanja mengurus dan boleh menampung belanja pembangunan, menjadikan negara kita balance budget dengan pantas lagi lah. Itu satu komen lah dari segi GST dan sebaliknya. Jadi harapan kita lah, harapan kita kebergantungan kita kepada petroleum, Petronas. Uh, kalau kita lihat dalam bajet kali ini, Petronas bagi 32 bilion uh, dividen. Ini disebut dalam laporan, eh? bukan saya cipta ke apa ke. Dan uh, dari segi PITA, Petroleum Income Tax, 20 bilion dan sebagainya. Jadi, yang inilah kebergantungan. Satu hari kalau minyak tu kurang ke apa ke. pasal minyak ni depletable resource boleh hilang. Jadi mungkin kita nak diversify hasil kita dan sebagainya. Jadi cari cara macam mana kita nak diversify income kita. Income negara lah, hasil negara. Of course cukai lain pun diperkenalkan dan sebagainya dan juga Uh, perbelanjaan kerajaan juga macam contohnya penggabungan agensi-agensi MEFCOM dengan CAM hmm. HDC dengan Madrid dan sebagainya baguslah langkah kita boleh jimat dan juga subsidi uh, diesel rationalization eh? boleh save 4 bilion hmm. jadi boleh transfer duit itu kepada pendidikan, kesihatan jadi subsidi-subsidi ini -subsidi dan juga disebut tentang Petroleum 95 ya eh? hmm ron 95 ron 95 hmm. eh bulan eh, bulan mei tahun bulan depan. mei tahun depan tapi kita tak tahu mekanisme dia hmm. dia hanya sebut 85% tak kena bayar oh. hanya 15% top 15 kena bayar dan juga warga asing tapi dari segi implementasi kaedah dia semua kita akan tahu bila dia bentanglah dia ya, dia ada cabaran di situ dia ah. bukan uh, mudah kalau diesel ni uh, hanya hanya certain segment hmm. yang pakai kita boleh lagi pada saya easily manage hmm. benda tu tapi bila melibatkan uh, consumer hmm. yang banyak uh, nanti uh, yang ini yang antara perkara yang ditakutkan hmm. yang ditakutkan kerana uh, niat pada saya niat itu baik, hmm. tapi dari segi pelaksanaan dan nanti ada ada puma-puma yang mengejutkan hmm. uh, dia memberi setback uh, yang besar hmm. dan uh, yang ini uh, saya saya fikir kerajaan perlu lebih berhati-hati lah. ya. lebih berhati-hati. Dia boleh save 8 bilion wang yang banyak hmm. dan boleh transfer kepada pendidikan, kesihatan dan sebagainya program kerajaan tapi implementation like you said hmm. kena betul-betul berhati orang macam UI ni bukan T15. Betul. Jadi macam mana kita sama ada kita kena register balik dengan padu ke apa ke. Hmm. So maklumat-maklumat ni uh, ataupun maklumat daripada JPJ ke dan sebagainya hmm. boleh lah banyak cara untuk uh, mengetahui tapi kita tak nak loophole lah dan orang salah gunakan sistem. Dan apa pun uh, macam tadi ada ada seorang uh, apa ni ada seorang yang uh, mengikuti uh, syiar kita ni, ni Nasron, abang Nasron Nasirun Ismail ni dia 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 selalu mengikuti uh, program kita. Apa pun dia kata uh, strategi fiskal yang dibuat oleh kerajaan uh, pendekatan kerajaan itu satu hal tetapi perlu juga diambil kira tentang bebanan yang dirasakan Uh, oleh rakyat Malaysia pada ketika ini. Hmm. Uh, mungkin uh, Tan Sri boleh respon pada soalan ni. Bebanan dari segi kos sara hidup. Kos sara hidup. Rakyat rakyat hidup. Rasa Ada juga uh, PMX sebut tentang inflasi telah menurun 1.9% dan sebagainya. Ini menunjukkan adalah inisiatif-inisiatif kerajaan dari segi pengawalan harga dan sebagainya. Tapi on the layman side yang general public yang duk question ni dia dari segi perumahan, eh? walaupun ada banyak insentif dan sebagainya Tapi mereka nak bayar bulan-bulan kepada bank Dari segi rumah, dari segi pendidikan anak, dari segi makanan mereka dan sebagainya Bil air elektrik dan sebagainya tidak akan mencukupi Walaupun uh, kerajaan telah umumkan akan naikkan minimum wish ni daripada 1500 kepada 1700 eh? hmm. kalau bandar-bandar besar macam johor KL pinang dan sebagainya 1700 tu masih miskin, lagi miskin lagi ya? miskin, lagi. miskin dan saya tak tahu dari segi STR dan sara ni golongan ni boleh uh, dapat bantuan ke apa cut off point dan sebagainya STR dengan sara uh, jadi kalau minimum wage ni pun boleh layak menerima dan sebagainya kadangkala -kadang anak empat orang dan sebagainya maka membantu sedikit dari segi kewangan mereka jadi inilah kita harus lihat dari segi orang yang pendapatan menengah dan B40 kita harus harus melihat keperluan keperluan kadangkala -kadang bantuan bantuan yang disediakan oleh kerajaan boleh meringankan tapi tidak dapat menghapuskan beban-beban yang dipikul oleh mereka. Saya nampak uh, strategi yang dipakai yang diguna pakai yang digunakan pakai oleh kerajaan uh, untuk tahun depan ialah apa yang diumumkan pada tahun lepas eh you tingkatkan uh, ceiling dan you apa you tingkatkan dia punya lantai dan you tingkatkan dia punya ceiling. Itu yang kita tengok walaupun uh, mungkin uh, rakyat akan terasa terbeban hmm. dengan subsidi-subsidi uh, yang ditarik balik dan sebagainya tetapi bantuan-bantuan yang diberi yang yang telah diumumkan oleh Kajian tadi tu pun kita nampak uh, banyak berita gembira ya khususnya untuk penerima STR hmm. uh, mengikut senario simulasi tu nampak macam cantik. Puan Tasri hmm. boleh explain sikit. Ya, senario dia memang dari segi uh, pembayaran tu. Eh? satu rumah isi rumah ni akan maksimum terima 4600. Eh dan uh, kalau kita tengok mengikut uh, pengumuman PMX, uh, satu tahun tu mungkin satu isi rumah ni yang anak dua orang dan sebagainya boleh terima rm ringgit hmm. Satu tahun sebulan bila dia divide, RM1,100. Hmm. Jadi ini nampak baguslah dari segi mengurangkan beban uh, terutamanya B40 lah. Eh? kecuali kalau mereka register dan sebagainya mereka mendapati pendapatan dan ini tidak termasuk dalam bajet itu disebut uh, bantuan daripada kerajaan negeri daripada jabatan uh, agensi macam wakaf dan sebagainya yayasan tertentu jadi pendapatan mereka boleh boleh meningkat tapi satu persoalan saja uh, sampai bila nak nak bergantung kepada kerajaan Dulu bila kita laksanakan perkara ini kita nak ada satu stop gap measure lah in the long run. Maknanya ada alternatif. Mungkin alternatif ni boleh menyelesaikan golongan B40 dari segi pendapatan mereka sendiri secara secara apa ni? secara lebih baik lah. Contohnya dalam dalam ada juga politician ada juga orang sebut uh, you don't give the fish but you give the fishing rod teach them how to fish how to fish. Ah uh, kalau fish itu bagi-bagi habis lah makan habis. Tapi hmm. kalau bagi fishing rod dia boleh mengail dan terus konsistenlah pendapatan dia sampai bila-bila. Jadi inilah kita ada banyak program, banyak program disebut dari segi perniagaan dari segi TV dari segi training dan sebagainya data-data B40 ni ada kita tahu isi rumah yang mana miskin mungkin kita guna panggil setiap B40 ini kita tengok dari segi gaya hidup dari segi tingkat pelajaran dia dari segi apa dan kita padankan dengan training entity sama ada uh, marah ke, sama ada dari segi jabatan apa buruh ni, sekarang dia panggil apa human resource punya ni, HRD ada banyak I training. Talk. Ha, jadi dengan level pendidikan, ajar mereka dari segi macam mana nak buat perniagaan dan, dan perniagaan pun banyak ada apa bantuan-bantuan dan sebagainya. In the long run, mungkin kerajaan juga boleh mengurangkan bantuan-bantuan uh, tunai ini dengan alternatif ni. Cara ni mereka boleh dapat gaji RM5,000 ke RM6,000, buka kedai kecil, buka restoran, buka kedai gunting rambut ke kedai apa-apalah. Bisnes dan sebagainya. Dan yang mahir dalam online AI, kita yang berpelajaran tinggi sikit, kita bawa ke bidang yang lebih tinggi dan sebagainya. Jadi, inilah. Ada yang menyebut kita ni dah dalam 2-3 tahun ni akan capai negara apa maju eh berpendapatan tinggi tapi kita kena usaha lebih gigih lagi. ke arah itu kita boleh mencapai hasrat kerajaan. Baik antara perkara yang turut juga di di apa ni sembang sembangkan oleh netizen ialah tentang hutang negara ni. Hmm. kalau kita nak mencapai satu level deficit yang reasonable. Hmm. Salah satu strateginya juga ialah untuk oh, apa ni untuk mengawal Dah, apa ni ke, turun naiknya hutang negara ni. tapi ya Yamak uh, ada uh, memberi penjelasan apa yang dimaksudkan dengan hutang negara ni. Hmm. Mungkin uh, Tan Sri boleh elaborate sikit. Yalah, ya. yang kita tengok dipermainkan oleh pembangkang dan sebagainya tentang hutang negara lah, telah mencapai 1.1 53 trilion dan sebagainya dan ada yang sebut 1.5 trilion kalau masukkan liability apa semua ni guarantee dan sebagainya. Dan langkah dalam bajet ni langkah yang baik bila disebut dulu kita hutang lebih daripada setahun eh hmm. untuk setahun lebih daripada 100 bilion tapi PMX sudah cakap untuk bajet tahun depan hanya 80 bilion dan beliau juga nyatakan langkah jangka panjang kita nak turunkan defisit ke 3% dan terusnya eh, consistently bringing down deficit dan kadar hutang juga kepada KDNK nak nak turun ke bawah 60% daripada KDNK eh, satu masa dulu kita ada before below 55% tapi masa PKP dan sebagainya Sebab perbelanjaan COVID dan sebagainya Ditingkatkan kepada 60% Jadi kita tak nak hutang kita Lebih naik Lebih daripada Angka-angka uh, tersebut Jadi untuk ini kita harus Harus buat kajian yang lebih detail. Tadi saya dah sebut satunya GST dari segi hasil. Hasil tu bila banyak, kita tak payah hutang. Betul. Ha? Jadi cari jalan. Yang keduanya, mengurangkan perbelanjaan. Perbelanjaan macam ni lah, rationalisasi subsidi uh, yang yang boleh kita apa ni tanggung uh, dari segi tak membebankan rakyat, membebankan B40 dan sebagainya. Subsidi berkenaan kita boleh uh, relook. Cara berperingkat Dan agensi kerajaan yang mana Membazir Ataupun tidak perlu dan sebagainya Perlu digabungkan Kita boleh kurangkan saiz dan sebagainya Dari segi Dari segi perbelanjaan Dan juga kita boleh diversify Dari segi ekonomi kita area-area yang mana menguntungkan dan sebagainya kita boleh sebab tu dalam ni pun bajet ni pun ada sebut kalau ada durian runtuh dalam sektor tertentu maka cukai akan dikenakan dan sebagainya lah jadi perkara ni lah kita uh, harus buat satu fiscal management dari segi debt management restructure the whole debt management look look it, detail lah uh, dari segi debt restructure the debt maka kita boleh dengan cepat capai uh, deficit bajet yang yang seimbang dan juga kita boleh lihat dari segi reserve kita dan sebagainya kalau reserve besar pun kita tak perlu adakan reserve terlampau besar separuh daripada ataupun suku daripada reserve ni kita boleh lihat dari segi mana kita nak uh, manage the debt yang ni detail dari segi bank negara, MOF dan sebagainya, EPU dan sebagainya, boleh duduk tengok uh, cara mana kita nak reduce the fiscal deficit dengan pantas. Baik, uh, Tan, Sri sebut, Tan Sri sebut sekali lagi pasal GST. Hmm. Uh, dan kita pun bulan ini, bulan Oktober, saya ingat bukan bulan Oktober, bulan Ogos sudah pun efektif uh, tentang e-invoice e-invoice tetapi e-invoice ini adalah elemen penting dalam GST. Mm. Jadi kalau e-invoice ini sudah pun uh, bermula. Jadi agak-agak uh, pada pada pandangan Tan Sri lah netizen dia tertanya-tanya berapa peratus? Hmm. Dulu kita introduce uh, across the board. Across the board 5% dan 6%. sebagainya 6%. 6% Sama ada dia nak kurang 5% ke 4% dan sebagainya. Ini kena dia kena ambil masa sikit Lihat Buat simulasi Tapi Taklah makan masa yang banyak Kalau 6 bulan uh, Boleh dibuat You know Custom boleh buat Simulation dan sebagainya Present kepada PMX Beberapa senario Kan hmm. 6% 5% 4% Dan sebagainya Dan tengok berapa hasil Jangkaan hasil Yang boleh dikutip uh, Senang saja Boleh dilaksanakan Tapi ialah memerlukan sedikit masa 6 bulan Paling lama pun setahun lah kita bagi you know untuk dia orang buat kajian. Jadi saya pada pada saya yang perlu ada ialah keberanian politik untuk membuat keputusan apakah kita perlu uh, beralih semula kepada GST. That is the main thing lah. Saya <laughs> tak nak sebut lah. Itu Satu mungkin, sebut. mungkin dia orang faham lah. Hmm. Tapi dari segi masa ni saya cakap, Perlu ada buat simulasi sikit dan sebagainya. Supaya ada data. Data dan juga implikasi terhadap rakyat jangan inflasi naik. Mungkin inflasi akan naik sedikit lah. Tapi dia akan menurun balik. Masa kita implement 2015, dia naik sikit. Betul. Lepas tu dia turun balik. Betul itu bila uh, peralihan itu yang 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 amat ditakutkan mm. bila, oleh oleh mana-mana negara pun mm. kerana beralih daripada SST ke GST mm. uh, ini bukan rahsia mm. uh, price hike itu uh, akan akan berlaku yeah. sampailah nanti bila pelaksanaannya dah dengan GST refund mm. dia apa dia mm. then dia stabilize itulah yang kadang-kadang bila kita kita nak sebut kadang-kadang bila terlalu banyak sangat politicking eh, Uh, kita dah melalui tempoh tu lama dah dululah hmm. kita hmm. dah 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 hmm. pass by hmm. uh, a waktu itu hmm. tetapi oleh kerana uh, a uh, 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 landscape politik yang berbeza-beza hmm. akhirnya kita kalau nak buat kita kena berhadapan dengan gelombang ya. itu sekali lagi lembang itu sekali. sekali lagi betul pada tapi pada saya jalan yang ada pilihan di hadapan selagi kita tidak beralih kepada GST selagi itu kerajaan perlu uh, uh, lebih kreatif dalam uh, strategi percukaian ya hmm. uh, untuk uh, melihat apakah potensi Uh, yang kerja boleh dapat macam sekarang ni uh, dah diumumkan uh, tentang uh, cukai kepada dividen eh dividen uh, ah yeah. dividen uh, tidak termasuk PNB tu. tidak termasuk ASN dan SB dan Ini sebagainya. Betul. Itu dos yang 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 ada share share berjuta-juta share. share, berjuta share. Ha. So kalau kalau jual uh, 2 juta uh, RM uh, saham hmm. contohnya kan hmm. dapat profit. Uh, uh, itu akan di tax 2%, 2%. 20%. Jadi ini, ini adalah perkara-perkara yang, yang yang kita kata uh, Dia ada trade off hmm. uh, Dia ada trade off Sama ada setiap tahun kita perlu fikir uh, Cukai baru ya. Ataupun kita nak ada satu cukai Yang boleh selesaikan uh, banyak perkara Kerana uh, kita bercakap ni Kerana ini adalah soal transparansi kan? Betul, ini, betul. ini uh, kita mengikut Uh, apa ni uh, jalur yang sama. Jadi mudah-mudahan uh, ada kebijaksanaan lah, kebijaksanaan uh, kepada kepada kerajaan untuk memikirkan dan menentukan bila masa yang sesuai. Dua benda secara pantas untuk perkara ni lah. Satu uh, tidak ada orang yang suka cukai. Apa-apa cukai pun orang akan kritik dan sebagainya. Hmm? Ada dia punya fallback dan sebagainya. Bila macam gula lah. Uh, minuman bergula tu kena ada yang suka gula tu dia akan kritik tak lah. ada gula tak sedap ha, tak sedap Kalau dia kata gula, ha, diabetik, pula. diabetik tapi kerajaan inovatif dia kata kita kenakan cukai dan duitnya pergi kepada dialysis orang yang dialet apa diabetic patient hmm. dan sebagainya ini kreatif that's why i say budget ni very kreatif yang kedua saya nak sebut PMX bila dia kata GST itu bagus dah langkah pertama dia dah buat dah maknanya he himself positively looking at it lah jadi harapnya hati dia terbuka dalam 6 bulan ke setahun dia akan umumkan next budget ke dan sebagainya jadi kita harap-haraplah untuk kebaikan negara untuk kesejahteraan rakyat betul. pasal ekonomi madani memperkasakan rakyat betul dan uh, kita ni bukan bukan hardcore kepada GST ataupun tidak bukan bukan, bukan eh contoh adapun-pun dengan kita tengok gaya pentadbiran PMX yang begitu apa ni yang begitu friendly dengan golongan-golongan yang mesti dibantu ni hmm. dengan adanya GST kerajaan mempunyai banyak lagi lebihan dan lebih banyak program yang boleh dibuat untuk rakyat hmm. jadi rakyat tak boleh fikir dengan GST ni membebankan mereka tetapi dengan GST lah sebenarnya kerajaan boleh membuat lebih banyak lagi program bantuan betul uh, apa ni yang boleh disalurkan bukan salurkan kepada kerajaan eh. dia tak masuk poket duit uh, dalam dalam poket PMX tak dia masuk dalam jumlah wang uh, jumlah kumpulan wang disatukan dan itu nanti yang akan disalurkan balik untuk program-program rakyat kita tengok dalam uh, bajet 2025 ni eh. Uh, saya selut dengan stamina yang ada kepada Yang Amat Berhormat PMX Dua jam lebih beliau memperincikan perkara-perkara Yang kebanyakannya memang menyentuh kepada rakyat Sampaikan soal keterjaminan makanan pun uh, Diberi perhatian yang uh, besar Jadi uh, ini GST ini boleh membantu Yang Amat Berhormat PMX Untuk lebih uh, banyak program uh, dijalankan untuk rakyat Sebelum kita pergi kepada yang detail-detail sedikit lagi pasal ekonomi. Ekonomi kita ni berkembang 4.3 hingga 5.3 untuk tahun ni lah disebut dalam bajet dan tahun hadapan 4.5 hingga 5.5 dan untuk ini sektor yang paling pantas ialah sektor perkhidmatan yang berkembang pantas dan juga sektor pembuatan, pertanian dan sebagainya. Pulangannya lebih besar. Lebih besar. Jadi sektor perkhidmatan ini merangkumi lah all the elektronik punya dan juga internet, AI. AI. Saya duk cerita ni more on services lah, logistik dan sebagainya. Banyak perkara memerlukan teknologi baru supaya mereka lebih efisien, lebih pantas, pulangannya lebih tinggi dan sebagainya lagi sikit, even dari segi share market trading apa semua-semua pergi ke arah a uh, e lah dia panggil e invoice yang you sebut dan sebagainya. Jadi perkara ni harus dititik beratkan kalau ada anak-anak di universiti dan sebagainya bidang inilah harus mereka mengikuti dan sebagainya supaya pekerjaan dia uh, dia dapat bukan kita pergi belajar ni nak syok sendiri. At the end of the day nak bekerja dengan pendapatan yang tinggi jadi bidang-bidang inilah kalau kita tengok sektor yang disebut oleh PMX ni maka kalau orang student duk lihat, belia-belia duk lihat dari segi aviation technology disebut pasal drone dan sebagainya hmm. perkara inilah kita harus mempelajari memberi tumpuan even dari segi pharmaceutical industry dan sebagainya perkara ni akan jadi lebih penting. Pasal dulu kalau kita lelah apa semua ni orang suruh makan madu lah, perah limau lah dan sebagainya. Tapi modern teknologi dia ada ada instrumen yang untuk apa ni? Orang panggil nebulizer dan sebagainya. Ni semua teknologi ni. Teknologi yang dengan pantas boleh hilangkan uh, lelah dan sebagainya dari segi apa ni? Orang kata kalau influenza ke apa Ha? Jadi, komputer, internet of things ni akan menjadi lebih uh, penting dalam ekonomi dari segi menjana hasil dan sebagainya. Jadi, tumpuan ke arah ni, ha, kerajaan melihat perkara ni, saya kata. Jadi, kerajaan ni peka dari segi peruntukan pun lebih disediakan kepada ni. Macam PM bagi contoh lah ada petani dekat mana guna drone untuk apa Betul. untuk membaja. membaja sembuh baja dan sebagainya jadi bukan saja sembuh baja nak hantar barang pun boleh cari drone yang besar sikit dari sini ke you know 1 km 2 km angkut barang dan sebagainya tak payahlah pakai petrol minyak ke apa pasal dalam bajet ini juga banyak cukai carbon tax dan sebagainya digunakan sebab kita nak ke arah tu ke arah uh, carbon free Ha, ekonomi dan sebagainya. Jadi ini semua saya secara pintaslah eh, ha, sebut perkara ini sebab bajet ini memberi fokus. Sebab tu saya kata bajet ini very inovatif. Kita cukai di sini, kita bagi kat sini. Kita cukai apa ni? Mereka yang berpendapatan tinggi dari universiti, fee dan sebagainya, hospital. Tapi kita salur kepada golongan miskin. Jadi it's it's very innovative baguslah dari segi ini langkah-langkah eh? yang diperkenalkan dan uh, kalau kita tengok uh, sebenarnya dalam masa yang singkat tadi ya Tan Sri ya kalau kita nak membahaskan tentang apa ada 138 pages uh, apa ni ucapan ni saya ingat uh, sampai besok pagi pun kita tak boleh nak ah, tak boleh uh, nak kupas. Agak, tak boleh sebab sebab ah. saya saya rasa ini adalah satu bajet yang komprehensif, komprehensif yang menyentuh tentang ladang, hmm. tentang keterjaminan makanan, makanan. tentang industri halal, uh, tentang uh, pembangunan usahawan. Jadi banyak perkara yang uh, telah dititik beratkan dan uh, saya ingat uh, dengan 421 bilion ni banyak kementerian uh, mendapat uh, bajet yang lebih Uh, ya. daripada tahun uh, lepas eh dan uh, jadi apa yang kita boleh uh, sebutkan di sini ya uh, tuan-tuan dan uh, puan-puan uh, bajet ini boleh dilihat daripada uh, dua perspektif kalau dilihat daripada perspektif mereka yang uh, anti kerajaan dia akan cari segala Peluang untuk mengkritik apa yang tak kena dan sebagainya eh, Tanpa ada satu solusi pun uh, Dah beberapa tahun kita tengok perkara itu sama saja Tetapi pada mereka yang uh, melihat bajet ini daripada sudut yang positif uh, Terlalu banyak perkara yang telah dipikir secara kreatif oleh kerajaan Daripada perkara yang sebesar-besarnya hingga perkara yang sekecil-kecilnya uh, Kerajaan cuba memastikan ada manfaat Of course uh, masih banyak challenges uh, nak mengurangkan masa menunggu uh, penyakit pesakit di hospital uh, Belanja hospital ni bukannya bukannya mudah eh uh, tapi uh, perkara perkara ini sedang diperhatikan sedang bukan saja sedang diperhatikan diselesaikan dengan uh, cara yang bertahap dan uh, saya nampak uh, di sini uh, di depan saya ni Uh, banyak inisiatif-inisiatif uh, untuk Kementerian Kesihatan juga dan uh, sebagainya. Jadi kita akan tengok nanti uh, uh, bila perbahasan-perbahasan sudah bermula di di Dewan Rakyat bila detail-detail uh, uh, semakin banyak detail yang kita akan tahu hari ini uh, hanya on the surface uh, tetapi uh, detailnya kita akan dapat dalam uh, seminggu dua minggu ni lebih banyak lagi dokumen uh, akan akan uh, akan dikeluarkan dari situ kita boleh Uh, berbahas dengan uh, Atau kita boleh berbincang dengan lebih detail lah. Baik Dan Sri, ini uh, kita kita punya seronok ni kan. Kadang-kadang uh, bila cerita pasal bajet ni tak cukup sejam. Jadi uh, kita dah menghampiri masa. Tetapi hmm. apa pun saya nak uh, minta pandangan uh, your own personal view lah. Kalau Tan Sri boleh boleh bantu netizen untuk faham hmm. uh, Apakah uh, secara umumnya feel good factor yang patut rakyat rasa hmm. uh, berdasarkan perumahan uh, bajet yang dibuat oleh PMX tadi secara keseluruhan banyak perkara lah kita pun dah sebut pasal STR, SARA dan sebagainya dari segi TVET, Allocation dari segi fokus kepada uh, teknologi related to industries eh? macam IOT, AI dan sebagainya dari segi hospital dan you know, dari segi peruntukan dan sebagainya dari segi pendidikan infrastruktur tandas dan sebagainya mau perbaiki banyak disebut tentang uh, Sabah Sarawak dari segi peruntukan tak terlepas juga negeri-negeri lain ada disebut projek-projek dan sebagainya kali ini Sabah Sarawak akan dapat projek uh, lebih. Lebih, lebih daripada lebih. biasa lebih dan juga dari segi tebatan banjir secara khusus disebut sebelum musim banjir ni dah start dah jadi harap peruntukan-peruntukan yang disediakan untuk tahun ini dilaksanakan cepat untuk tahun depan yang bajet yang disebut dari Januari start lah, jangan tunggu last minute banjir kilat dan sebagainya. Jadi inilah harap, sebab banjir kilat ni terjejas bukan saja dari segi keselamatan, tapi dari segi pendapatan pun. Kalau grab pun tak boleh bawa motor, orang nak pergi kerja pun susah dan sebagainya. Especially di bandar-bandar besar dan sebagainya. Tak terlepas juga di kampung dan sebagainya. Air bersih, contohnya Kelantan apa semua, banyak. Peruntukan disediakan sabah. sabah dan sebagainya dan pembangunan di di apa ni di sempadan ha, saya dah sebut dalam beberapa tahun lepas kerana Kalimantan ni uh, apa Pontianak dan sebagainya akan jadi pusat apa panggil, kapital ha, jadi kita ambil lah Peluang kesempatan bina industri kawasan sempadan ni kalau di serawak ni semen industri steel industri, industri dan sebagainya untuk supply kepada kalimantan. kalimantan sebab dia nak bawa daripada jakarta daripada sana ni makan masa. Jadi dengan aa, lebih murah, ambil lebih murah. daripada aa. Sabah Sarawak. Dan pakej-pakej pen Borneo pun dilaksanakan dengan cepat pantas. Ini pun bagus disebutkan dalam bajet dan sebagainya. 9 bilion untuk Sabah aa. 9 bilion. Dan untuk satu Sabah. satu perkara data-data yang saya lihat satu perkara yang mustahak ekonomi akan dipacu oleh sektor swasta. Ini penting. Sektor swasta harus mengambil peluang. Contohnya perbelanjaan swasta 343 bilion eh, di, di, di fokus eh, untuk tahun hadapan. Dari segi pelaburan swasta 243 bilion. Dan ini harus direalisasi kalau kita nak capai pertumbuhan 4.5 hingga 5.5 uh, peratus. Saya rasa kita boleh, uh, even tahun ini pun kita boleh capai lebih pada 5 peratus kalau kita really fokus kepada sebab saya tengok masih Ada datang. masa ni untuk masih ini. Ha. ha, Kalau tengok tadi dalam kereta saya duk tengok bursa dah naik 1645. Hari ni punya. Hmm. Ha. walaupun PM sebut 1600 dan 1645. Dari segi harga getah, RM8.70 ha, satu kilo. Dari segi kelapa sawit, RM4.300. Senyum belakang. Ha. apa ini, satu tan. Bukan. Harga minyak uh, brand, 74 USD. Jadi perkara ni semua feel good factor. Dan hmm. dari segi rating agency PMX sebut A3, A minus, rating, dan semua semua menunjukkan feel good factor. Jadi momentum ni harus diteruskan. Hmm. Momentum ni dari segi negative publicity dalam TikTok ke harus dikurangkan jangan oh. dengan banyak negatif. Jadi perkara ni lah yang kadang orang luar baca. TikTok ni bukan dekat Malaysia saja, Orang duduk di London pun boleh baca dan sebagainya boleh tengok. Dan perkara-perkara negatif harus dikurangkan. sama ada berkaitan agama, eh, 3R dan sebagainya harus dikurangkan. Sebab tu kerajaan buat undang-undang jangan sentuh perkara sensitif dan sebagainya. We are rising. And let us be the Asian tiger. Eh, Let us go Kita ada tahun melawat fly, fly high Kita ada tahun melawat Malaysia 2026 Kita harus gembling Sekarang orang luar masuk Visit Malaysia pun makin tambah dah Dari segi income, tourism One of the important sector tu Jadi related to tourism Dari segi ticketing Dari segi AI semua kita boleh perkenalkan Jadi oh, bisnes ni macam-macam dekat Malaysia boleh buat Sebab tu syarikat permulaan ni Banyak insentif diberikan Uh, dari segi kazana, kuap, semua uh, syarikat perintis. Jadi dulu zaman dulu pun kita dah establish magic dan sebagainya, taman apa ni, uh, teknologi park, kita ada banyak agensi. Jadi sekarang ni agensi-agensi itu masih wujud dan sebagainya dan juga banyak peluang-peluang dari segi bantuan kerajaan, pinjaman disediakan untuk satu contoh dibagi oleh PMX ialah bateri ku. Hmm. Ha? Dah ada seribu pekerja dan sebagainya. Banyak lagi keciptaan. Betul. Saya tahu ramai anak Malaysia dulu, zaman dulu. I mean zaman dulu ni 7, 8 tahun dulu. Yang migrate ke Silicon Valley. Saya pergi ke kawasan Silicon Valley jumpa anak Malaysia. Jutawan kat situ. Why not? You cipta di Malaysia. You sebar ke seluruh negara. Macam Grab. Eh? Equivalent to apa tu yang dulu... Uber. Uh, ha, Uber. Ha, Uber. pun sekarang dah dah tak ada. Tak ada ha, so balik Europe. Ha, so Grab dah ambil alih Grab dari segi Grab food dan sebagainya chain dia expand. So banyak lagi bidang-bidang dalam AI ni anak muda yang ada idea ha, bertemu dengan agensi-agensi kerajaan sama ada Giat Mara ke sama ada BSN sama ada Kuap sama ada Kazanah dan sebagainya yang disebut dalam bajet ni ada peruntukan approach mereka kerana idea bagus yang boleh implement, you know, kita laksanakan. Kadang-kadang dia berjaya, kadang-kadang gagal. Tapi kita harap-harap yang berjaya lah. Mudah ha, dia akan tapis dan sebagainya. Jadi anak muda ni, uh, kalau ada idea yang bagus, yang boleh, kita buat try and error. Lepas tu uh, demonstrate dekat... Uh, syarikat ke dekat swasta dan sebagainya dekat bank ke dan sebagainya orang venture capital ni banyak kat Malaysia ada Cradle, midcap dan sebagainya approach them. Jadi mereka boleh bagi nasihat improve your idea supaya boleh implementable dan sebagainya dan boleh, jadi, kan? ha, boleh jadi boleh jadi komsel jutawan. Dan satu lagi bila kena baca juga buku Psychology of Money bukan nak nak so, nak promote buku tu. But is a good book. Oh, it's a good book. Kalau dah kaya, you kena consistent mm -hmm. Eh, consistent. Jangan tamak nak buat ni, nak buat tu, you tak consistent you hancur. Mm -hmm. uh, dia cerita pasal macam mana Warren Buffett dengan kawan-kawan dia yang tak berjaya, yang dia ni kenapa berjaya? Comparison. Jadi jangan tamak money can create money but in a good way. You do in a good way. Tapi di Malaysia ni ada yang jutawan-jutawan ni, dia dah jadi tamak bila kaya. Dia nak pergi sana, nak pergi bolok ni lah kontrak itu, kontrak ni semua dia nak kesau. Dari segi tempat tam banjir sampai rawat air, highway, building maintenance, building bawa. maintenance <laughs> patut bagi kat kontraktor yang kecil-kecilan, dia sapu juga. Sapu jadi juga. semua dia sapu, jadi tamak akhirnya dia akan runtuh. Akhir Akhirnya dia runtuh sebab Allah ni maha kuasa. Kerana duit ni kita tak boleh bawa. Kalau kita mati itu dia tinggal situ lah. <laughs> tak tahulah ada yang pikul berbeliung-beliung berbeli. ke dalam ha. tanah. Saya tak tahulah. Ha. Tapi masalahnya kita harus more sensitive lah. Kalau bidang kita ni, bidang ni, kita fokus lah. Hmm. Sebab tu ada peruntukan untuk G1 hingga G4 kontraktor. Yeah. Bagi dia orang. Jangan ha. you nak pergi sapu infra yang nak tar jalan ke bagi apa. Sama rata. Sama rata. Biar semua, orang, semua orang dapat. rasa, semua dapat dan sebagainya. Itulah. Saya push stop kat situ. Ini uh, seronok kita kita sembang ni kerana yeah. kita jangan berpolemik sangat eh. Uh, saya tadi uh, attend satu program Tan Sri eh. Ini nak wrap up satu program uh, muzakarah uh, perbincangan il dengan para ilmuwan. Satu perkara yang menyedarkan kita. Empire Melaka ini dia berkembang 80 tahun. Selepas 80 tahun dia mengalami detik-detik kejatuhan apabila kita dijajah oleh Portugis, Belanda, Inggeris, Jepun, kemudian datang balik Inggeris Kita di bawah penjajahan 400 tahun lebih Dan setelah 400 tahun lebih, kita ni baru merdeka 67 tahun Dalam tempoh 67 tahun ni pastilah terlalu singkat Berbanding dengan 400 tahun lebih kita diperbodohkan, dipijak-pijak kepala kita ni oleh penjajah kita ada baru 67 tahun merdeka. Pastilah masih banyak peluang dan ruang untuk kita menjadi lebih hebat. Untuk kita menjadi lebih gagah dan menjadi lebih kaya daripada waktu kita dijajah. Inilah peluang kita. Macam saya suka slogan pemuda UMNO. Ini adalah cara kita. Kita pemuda, ini adalah cara kita. Dan Malaysia juga, ini adalah cara kita macam mana kita nak berkembang. Jadi, kita menghabiskan masa bercekau politik punya lama-lama. Akhirnya kita realize dia tak membawa kebaikan sikit apa pun. Jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan, kita ada dua tahun, dua tahun setengah lagi sebelum berjumpa dengan pilihan raya yang akan datang. Ini adalah masa untuk kita bekerja mencari pendapatan, mencari kekayaan, mencari peluang, mencipta peluang dan meman memanfaatkan apa yang ada di hadapan kita. Jadi, uh, Jangan... Lekas lupa... Daripada mana kita bermula. Saya nak komen sikit saja. Hmm. I tahu you nak end the program but... you know Kita harus sedar seperti... Kata Datuk Doktor... Eh, bahawa 400 tahun, 67 tahun dan sebagainya. Tapi akhir-akhir ni... Kalau kita lihat... 5 uh, tahun kebelakang... Sebelum... Kerajaan Madani... Berapa orang Perdana Menteri... Yeah. Silih berganti dan sebagainya. Kalau politik tidak menentu... Uh, menggunakan uh, apa ni perkara-perkara uh, yang tak betul untuk menang pilihan raya apa semua tapi tak boleh laksanakan dan sebagainya bertukar kerajaan kerana lemah dan sebagainya sekarang kita ada kerajaan yang kukuh dari segi kerjasama dan sebagainya kita harus teruskan secara konsisten tapi kalau kita salah langkah maka benda ni akan berulang betul dan kita walaupun tidak dijajah sekarang dari segi ekonomi mungkin dijajah oleh orang lain sebab kita tak ambil peluang, kita leka, kita banyak tukaralah. Jadi kita harus berwaspada supaya rakyat kita sendiri menceburi semua bidang, menceburi dan menguasai ekonomi supaya kita tidak dijajah. Mungkin politik jauh sekali lah orang nak serang kita, nak ambil alih negara dan sebagainya, tapi dari segi ekonomi yang lebih parah. Kita tak boleh uh biarkan perkara ini berlaku. Kalau kita lemah, maka orang lain akan masuk. Hmm. Jadi inilah kita kena kukuh dari segi politik. Yang pentingnya politik. You know, hmm. kita kukuh dari segi politik. Yang lain dengan cerdik pandai dan sebagainya kita support. Maka kerajaan akan pergi ke level yang lain. Betul. Oleh itu, jangan cuba nak melabel kita sebagai penjilat kepada ke, kepada kerajaan ataupun dan sebagainya. Ini bukan soal jilat-menjilat. Eh? Kan? Ini soal Menstabilkan ekonomi, mencipta peluang untuk rakyat terbanyak, uh, memberi manfaat kepada rakyat terbanyak. Untuk kita stimulate untuk merangsang pertumbuhan. Kalau kalau menjilat ni kita tak cerita pasal GST. Betul. Kita tak cerita pasal implementation dari segi keadaan di pejabat tanah. Kita more critical. Sebab kadang-kadang benda yang kritikal ni untuk kebaikan harus diterima positif. Betul. Uh, kalau kita menjelak ni Kita tak akan cerita benda yang Harus diberi perhatian Kita dok kata semua bagus Yes boss uh, Yes boss Kita bukan yes boss kan Kita perkara yang tak benar Kita cakap tak benar Dan terpulang kepada kerajaan madani Untuk ambil perkara-perkara ni Dalam pertimbangan mereka untuk melaksanakan Betul Dan uh, kita ucap terima kasih kepada Yang berbahagia Tan Sri Dato' Dr. Irwan uh, Sirigah Uh, orang yang sentiasa bersama dengan kita Semoga Tanseri sihat uh, Tubuh badan Diberi kebijaksanaan Dan uh, boleh menyumbang kepada negara Dalam apa juga cara sekalipun Tuan-tuan uh, dan puan-puan ingatlah uh, Apa yang saya sebut tadi Dah lama kita di bawah uh, penjajahan Kita di bawah penghinaan Jadi bila kita Masa yang sedikit yang kita ada ni uh, Jangan kita Uh, mengabaikan, jangan kita buang dan jangan kita habiskan dengan uh, sia-sia, sebenarnya nak menghadam uh, 138 pages uh, uh, bajet ini memerlukan uh, kita crack otak kita, ini. laju sangat tadi, jadi uh, apapun this is uh, one of the best budget uh, bajet yang sangat berimbang dan sangat realistik, yang paling penting itu itu realistik uh, bajet yang realistik dan uh, kita yakin insyaAllah dengan Uh, kerjasama semua pihak eh uh, bajet ini akan menjadi satu realiti tahun depan dan uh, rakyat akan uh, jauh lebih tersenyum. Uh, jangan risau kita hadapi apa ada yang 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 uh, ujian yang mendatang dengan sebaik-baiknya. InsyaAllah mudah-mudahan Allah bersama dengan kita dan Allah memberi apa uh, petunjuk dan hidayah dan memberi kemudahan perjalanan kita untuk hari-hari kehadapannya. Dan semoga tuan-tuan dan puan-puan Terus uh, sihat Dan jangan dengar ni Makin banyak Saya tengok dalam TikTok ni Tak apa-apa cerita Maki orang sana Maki orang sini Orang tu tak betul Orang ni tak betul Sedangkan uh, Masih banyak benda Yang kita nak bercakap ni uh, Boleh download ucapan Ya Mak Bumat Perdana Menteri Baca Baca Cuba tengok sektor mana Apa peluang yang kita boleh ambil Anak kita boleh ya. ambil saudara mara kita boleh ambil Dan jangan layan sangat Politik-politik ni Nak, nak na uh, melayan orang yang tak betul pemikiran ni pada saya semua benda pun tak betul kan semua benda tak baik tapi bukan dia boleh bagi kita makan bukan dia beli beras untuk kita jadi uh, terima kasih kerana mengikuti uh, siaran uh, secara langsung pada malam ni jumpa lagi uh, wabillahi taufik wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera selamat malam dan selamat berhujung minggu terima kasih dan sri terima kasih assalamualaikum salam